Jom saya nak kongsikan resepi buat sup telur 10 minit saja. Tumis bahan-bahan yang dah kita potong iris ni. Lepas tu, masukkanlah air sebanyak mana kuah yang kita nak. Masukkan kentang dan biarkan empuk. Kemudian, masukkan suun. Masukkan Maggi cukup rasa. Tak lengkap tau tanpa Maggi cukup rasa. Confirm lebih sedap. Lastly, pecahkan 3 biji telur. Tapi jangan kacau tau. Nanti telur ni pecah. Biarkan mendidih sekejap. Lepas tu, tabur daun sup. Dah siap. Resepi ni. Sebab tak cuba, tak tahu, tak kenal, tak cinta.